La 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 la. Ya Allah lawanya bunga. Macam aku lah, dalam hati ada taman. Eh, korang buat apa kat sini? Nak belanja aku buah bunga? Tak nak? Nak aku review barang kereta? Boleh. Let's go! Alright guys, so inilah dia Tomahawk Go Label Android Player yang aku nak review tu. Okey, ianya merupakan Android TS10 menggunakan chip 7862. Berkapasiti 8128GB dan menggunakan Android 11. So, seperti yang korang nampak, inilah user interface Tomahawk Go Label Android Player. So, dia menggunakan panel kiri dan juga kanan. 8128GB semestinya smooth tanpa sebarang lag. So, untuk Tomahawk Go Label Android Player ni, dia support dengan HD Cam dan juga 360 Cam. So, kalau korang tengok dia punya 3D view ni, sangatlah jelas dan sangat cantik. Dan korang juga boleh nampak view depan, belakang, kiri dan juga kanan. Kalau korang masukkan pen drive di USB slot Android Player ni, korang boleh record pemanduan korang dan tengok balik apa yang terjadi ketika korang drive tadi. Okey, selain daripada video recording, korang juga boleh screen capture apa yang terjadi di skrin kereta korang dengan menekan button kamera ni. Kelebihan lain yang ada pada Tomahawk Go Label Android Player ni ialah DSP, iaitu Digital Signal Processor. Ianya mempunyai 48 band dan dilengkapi dengan beberapa preset untuk korang pilih ataupun korang boleh tune sendiri mengikut selera korang. Ianya juga mempunyai surround sound, bass bowl zone dan juga bass filter. Selain daripada itu juga, Android Player ni dia support dengan Android Auto dan juga Apple CarPlay. So korang boleh menggunakan Android menggantikan handphone dan perjalanan korang lebih selamat. So guys, berminat dapatkan Tomahawk Go Label Android Player? Support 360, support HD, ada DSP, laju tak lag. Oi, memang berbaloi guys. Nak dapatkan produk Tomahawk? Hubungi diorang sekarang.